Ahí muevo. Subo. Ah, mira. Como ni un yuyu. Good play. Good to have play. Wait, tobacco. Nak berhati-hati sangat pun. Virtual problem. Bang, masuk bang. Mana bang? Atas kanan. Ha. Bangang celaka primik ni. Dia tadi kat sini dia. Dia temper kat sini. Aku dah tembak separuh max. Ya, aku geram mati. Betul lah kalau dia asyik dia kat situ je. Koi. Dapat bunuh dia tu kira aku menang lah. Achievement achieve lah. Achievement achieve. We have lost them. Mana? Oh. Enemy lari. Lepas. Perang. Asyik kena bunuh dia. Dia letak kita dah confuse sekarang. Alright. Rashid dah bunuh Rashid lagi. Allahu Akbar, aku mati. Revive aku. Superman, tolong revive aku Superman. Kau dah dekat. Oh, thank you Superman. Maksudnya untuk kita berbalas dendam. Ya, bagi aku. Bangsat. Oh. Kita bunuh. Kita tak lah. Sial kok. Berdepan-depan lagi dia. Oh. Aku dengar. Ada orang dalam rumah tu dia. Mana tu? Dia dekat bawah. Baru dah masuk. Dia pancing tu. Objective button. Atas. Lari. Jadi lah 20 gil. Jadilah 20 gil. Sudah.